Kawan-kawan, tadi ada kawan kita yang batuk dan bersin. Setiap kali batuk dan bersin, tutup mulut dan hidung dengan tisu atau kain bersih. Basuh tangan sebelum pegang mainan, tutup pintu untuk elak kuman menjangkit pada kawan lain. Terima kasih kerana menegur dan terangkan kepada kami. Jom kita cuci tangan. Ingat, 7 langkah cuci tangan ya. Baik.